80 Nero View GoPro. Kau memang style dia lagi macam tu eh? Kau style dia macam tu kot eh? Ikut keselesaan dia je lah. Lagi kaki tak lah, tak tanya lupa pasal. Dia bahagia dengan, dia bahagia dengan larian dia. Laju. GoPro Nero. GoPro Nero. Dan 80. Lepas ni nak try ambil slow-mo 240. Lepas ni nak try test GoPro punya slow-mo. Ambil 240 1080 lah. 120 tu dah biasa tengok dah. Kita nak ambil tengok 240 tu macam mana. Dan dia panas kotak. Tak apa ni, ambil normal dulu. Alah. Main. Okey. Baik ya. Siapa dia hak boleh kejar Darwish? Jangan jamu. Hak boleh kejar Darwish siapa dah? Mana bisa menteram? Ha? Tak ada orang boleh kejar dia. Go. Go, follow. Tangga. Allah. Bola belakang. Ambil bola. Go, ambil je bola tu. Jangan bagi advantage.
Darwish tu tahun lepas tak main lagi, main dah Darwish. Main dah tahun lepas. Mana yang masa final dengan Kawe tahun lepas dia main dah lah. Patutlah. Kawe silap Kawe tu lah kat Kawe. Kawe tak jaga langsung tu duduk. Asnawi tu bagus. Asnawi tu bagus. Asnawi tu stamina tak ada. Tebuk sedap. Stamina tak ada. Melekat tu. Allah! Arif! Bagus, bertahan bagus. Pending bola. Oh, no way, no way! Arif, ikut Arif! Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go! You are okay.